Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. So, kali ni Apis nak tunjuk korang satu produk terbaru, formulasi baru daripada Hada Labo. Ini adalah satu aging care line. Dia untuk macam siapa-siapa yang nak elak penuaan lebih awal, korang boleh pakai this Hada Labo. Yang paling best, this Hada Labo lotion, firming lotion ni, dia adalah new formula. Formula yang sebelum ni, bahan dia tak berapa menarik lah, tapi disebabkan oleh pembaharuan yang baru ni, dia tambah niacinamide ke dalam produk ni. Untuk produk ni, korang boleh dapat dengan harga RM55.81. So, sekarang ni, dekat Watson, dia tengah ada promotion. And ataupun korang boleh tekan link dekat bawah ni, korang boleh tengok, sekarang ni ada promotion dekat dia punya official website. Lagipun formula dia ada semakin baru. Macam korang tahu, this product dia ada 3 jenis hyaluronic acid. Hyaluronic acid ni membantu untuk kelembapan kulit korang supaya dia macam bouncy on your skin. And it's quite nice lah kalau korang pakai. Ni Apis dah pakai selama 6 bulan. So far memang best bila korang pakai dekat korang punya skin. Terutama orang tak nak ada fine line dekat diorang punya skin and kesan garis halus dekat diorang punya skin, this product is highly recommended. And the most important thing, korang tengok packaging dia pun dah tukar ke baru. Sebelum ni packaging dia lain. Okay, Apis akan tunjuk kat tepi ni. Sebelum ni packaging dia lain, tapi sekarang korang boleh tengok, ini adalah packaging baru daripada Hada Labo Retinol Firming Lotion. And it's quite best bila korang pakai, dia sangat-sangat moist dekat korang punya skin. And this is the highly recommended product that everyone should buy. Korang boleh tengok dekat sini my skin. Okay, ni my skin after pakai ni 6 months, and it's really worth it on my skin. And sangat berbaloi untuk korang invest to this product dengan harganya dalam RM55.81, especially kalau korang beli this product at dia punya official website. Sebab sekarang ni dia tengah ada promotion, Apis boleh bagi link dengan korang kalau korang berminat nak beli produk ni. Apis akan share link dia dekat bawah ni and korang tengok sama ada berbaloi ke tak. Even Apis pun dah lama beli produk ni. Ni dah nak hampir 1 tahun Apis pakai this skincare and dia still masih banyak sampai bahagian ni. Dia masih banyak sampai bahagian ni. Okay, dia masih banyak sampai bahagian ni. Okay, okay, Apis tu jadi korang kalau korang nampak. Okay. Dia masih bahagian tu penggunaannya. Even dah nak sampai hujung tahun, dia still masih banyak. And it's quite nice lah kalau korang beli and invest to this product. And then yang paling important, produk ni tak ada sebarang fragrance ataupun alcohol. Especially yang Muslim, korang boleh lah tengok-tengok produk ni. I know sometimes memang ada orang tak nak langsung produk dia ada fragrance dengan alcohol, especially yang Muslim. So this is the highly recommended kalau korang nak cari produk yang betul-betul dia punya ingredient selamat and quality product is the best. And this is the highly recommended. So I will show you all guys macam mana rupa this texture of product. Okay, now you can see texture dia sangat thick. And then bila korang apply dekat korang punya skin, dia sangat-sangat absorbable. Okay, Apis tunjuk korang. Dia sangat absorbable. Even right now korang tengok the effect lepas korang letak at your skin, dia nampak macam glowing. So effect dia macam taklah, bukan nak cakap instant lah, tapi it's quite nice kalau korang pakai. Okay, korang boleh tengok perbezaan dia. Dia more glowing after korang apply to your skin, tapi dia akan absorb lah dekat korang punya skin. And dia tak ada rasa langsung feeling macam oily skin bila korang pakai dekat korang punya skin. And then bau dia pun nice and tak mengganggu sangat. Even dia claim memang tak ada fragrance, tapi bau dia still selesa bila korang pakai dekat korang punya skin. Sebab tu Apis recommend korang. Sebab Apis dah pakai ni selama 6 bulan, bau dia tak mengganggu pun, even dia cakap tak ada fragrance. So that's mean produk ni memang okay lah. And then the thickness of the product bila letak dekat korang punya skin, sebab dia kan ada 3 jenis hyaluronic acid. Ketiga-tiga jenis hyaluronic acid tu membantu untuk macam bagi korang punya skin macam lembap sehari. Especially siapa-siapa yang wearing makeup untuk sehari-hari, this is the highly recommended. Sebab korang punya makeup, base makeup akan nampak glowing 1 hari after korang pakai this product. Lagi satu, produk ni adalah mild retinol.
retinol dia sangat rendah. So korang boleh pakai ikut macam keselesaan korang lah. Kalau apis, apis lebih prefer kalau korang pakai this lotion pada waktu malam. Sebab kan biasa retinol ni a bit harsh. Even dia cakap dia mild retinol, tapi korang kena pandailah guna. Jangan dedah dekat matahari. So I recommend korang pakai ni pada waktu malam. It's more safe lah untuk korang letak dekat korang punya skin, and dia tak bagi korang punya skin over exfoliate. Kan retinol ni fungsi dia macam exfoliate. So kalau korang keluar and terkena matahari pun, dia tak akan mengganggu keadaan skin korang. So I prefer you all pakai ni waktu malam, and then korang boleh pakai another Hadalabo lotion yang jenis yang biasa tu, yang warna putih tu, untuk waktu pagi. Ataupun korang boleh pakai yang vitamin C tu untuk waktu pagi. So this cuma waktu malam. Apis harap video ni bermanfaat untuk korang, and korang faham apa yang Apis cuba sampaikan. And if korang ada apa-apa, korang boleh komen dekat bawah ni, and Apis akan cuba reach out satu-satu untuk dapatkan apa yang korang nak Apis buat next video. So thank you for watching me, and jangan lupa pakai your sunscreen and subscribe to my YouTube channel. Okay, bye guys.